Kidung Agung. Kidung Agung bab 1. Kidung Agung oleh Raja Salomo. Semoga diciumnya aku dengan kucupan bibirnya, kerana cumbuanmu lebih nikmat daripada air anggur. Harum urapan minyak wangimu menggembirakan, dan namamu bak curahan minyak wangi. Lantas, betapa engkau dipuja para perawan. Rengkulah aku di belakangmu. Ayo kita bergegas. Aku sudah dibawa sang raja ke dalam biliknya. Meriahlah kami beriang riang kerana engkau. Kami akan menyanjung cintamu lebih daripada air anggur. Patutlah mereka cinta kepadamu. Memang aku hitam, tetapi elok. Wahai para puteri Yerusalem, biarpun hitam bak kemah-kemah Kedar, namun elok seperti tirai istana Salomo. Usah tenung aku kerana aku hitam, kerana panasnya surya menggelapkan wajahku. Anak-anak ibuku yang marah kepadaku menjadikan aku penjaga kebun anggur, hinggakan kebun anggurku sendiri tidak kujaga. Beritahu aku, wahai kekasih hatiku, di manakah engkau menggembala domba? Di manakah engkau membiarkan kawanan itu berehat kala tengah hari? Agar aku tidak tercari-cari engkau di antara kawanan domba para sahabatmu. Jika engkau tidak tahu, wahai yang tercantik di antara semua perempuan, keluarlah mengikuti jejak kawanan dombaku, dan gembalakanlah anak-anak kambingmu berdekatan kemah-kemah para gembala. Sayangku, aku membanding engkau dengan kuda betina pada rata-rata Firaun. Comelnya pipimu dengan perhiasan, dan lehermu yang dikalungkan manik-manik. Untukmu akan kami buat perhiasan-perhiasan emas yang bertatah perak. Sementara seorang raja berada di mejanya, semerbaklah bau narwastu. Bagiku, kekasihku bak sebungkus damar wangi yang tersimpan di antara payudaraku. Bagiku, kekasihku bak serumpun bunga inai di kebun-kebun anggur En-Gedi. Wah, engkau sebegitu cantik, sayangku. Wah, engkau sebegitu cantik. Matamu bagaikan burung merpati. Wah, engkau sebegitu tampan, kekasihku. Sungguh menyenangkan. Rimbun dedaun itulah lelangit petiduran kita. Alang-alang rumah kita kayu aras, dan kasau-kasau atap kita kayu cemara. Kidung Agung bab 2. Akulah bunga mawar dari Saron, bunga bakung di lembah-lembah. Seperti bunga bakung di antara duri, demikianlah sayangku di antara perawan. Seperti pokok apel di antara pepohon hutan, demikianlah kekasihku di antara teruna. Aku gembira duduk di bawah naungannya, dan kepada mulutku buahnya terasa manis. Dibawanya aku ke rumah perjamuan, dengan cogan cintanya di atasku. Kuatkanlah aku dengan kue kismis, segarkanlah aku dengan buah apel, kerana asyik asmara melanda aku. Tangan kirinya di bawah kepalaku, dan tangan kanannya memeluk aku. Dengan sungguh-sungguh aku minta kepadamu, wahai para puteri Yerusalem, demi kijang-kijang dan rusa-rusa betina di padang, jangan bangkitkan dan jangan gerakan cinta sebelum dikehendakinya. Suara kekasihku, lihat, datanglah dia melompat melepasi gunung-gunung, melonjak melangkau bukit-bukit. Kekasihku seumpama kijang atau rusa jantan muda. Lihat, dia berdiri di balik dinding kita, mengamat-amati melalui jendela, mengintip-intip melalui tingkap kekisi. Bertuturlah kekasihku dan berkata kepadaku, Bangunlah, oh sayangku, juitaku, marilah. Lihatlah, musim dingin sudah berlalu, hujan sudah teduh dan telah pergi. Bunga-bunga menampakkan diri di bumi, masa berdendang telah tiba. Kedengaran kini kicauan burung tekukur di bumi kita. Pokok ara mulai berputik,
dan semerbaklah bau pokok anggur yang berbunga. Bangunlah, marilah, sayangku, jelitawanku, marilah. Wahai merpatiku, di cela-cela bukit batu, di persembunyian pada terjal-terjal gunung. Biarlah aku tatap parasmu, biarlah aku dengar suaramu, kerana merdu suaramu dan elok parasmu. Tangkaplah untuk kami segala rubah itu, rubah yang kecil-kecil, yang merosakkan kebun-kebun anggur, ketika kebun-kebun anggur kami sedang berbunga. Kekasihku milikku, dan aku miliknya. Dia menggembala domba di antara bunga bakung. Sebelum bertiupnya angin senja dan bayang-bayang menghilang, kembalilah, wahai kekasihku. Jadilah seumpama kijang atau seumpama anak rusa di gaung-gaung pergunungan Beter. Kidung Agung bab 3. Sepanjang malam di katilku ku cari kekasih hatiku. Ku cari, tetapi dia tidak kutemui. Aku akan bangun sekarang dan mengelilingi kota. Di jalan-jalan dan di tempat-tempat umum akan ku cari kekasih hatiku. Ku cari, tetapi dia tidak kutemui. Para pengawal yang mengelilingi kota menemui aku. Adakah kamu melihat kekasih hatiku? Sejurus sesudah ku lalui mereka, aku menemui kekasih hatiku. Kurangkul dia dan tidak ku lepaskan sampai ku bawa dia ke rumah ibuku, ke bilik orang yang mengandungkan aku. Dengan sungguh-sungguh aku minta kepadamu, wahai para putri Yerusalem, demi kijang-kijang dan rusa-rusa betina di padang, jangan bangkitkan dan jangan gerakkan cinta sebelum dikehendakinya. Siapakah itu yang muncul dari gurun bagaikan tiang asap, bak ombak yang harum dengan damar wangi dan kemenyan daripada pelbagai serbuk wangian para pedagang? Lihat, itu tandu Salomo, 60 orang kesatria mengelilinginya daripada kalangan kesatria Israel. Semuanya lengkap dengan pedang dan siap terlatih ilmu peperangan. Masing-masing dengan pedang di pinggang, siap menghadapi ancaman kengerian malam. Raja Salomo membuat tandu pribadinya daripada kayu Lebanon, dengan tiang-tiangnya daripada perak, penyandarnya daripada emas, dan tempat duduknya daripada kain ungu. Bahagian dalamnya ditatah dengan kasih para puteri Yerusalem. Wahai para putri Sion, keluarlah dan pandanglah Raja Salomo dengan taj yang dimakotakan oleh bondanya pada hari pernikahannya, pada hari kesukaan hatinya. Kidung Agung bab 4. Betapa cantiknya engkau, sayangku, betapa cantiknya. Di balik tudungmu, matamu bak burung merpati, rambutmu bak kawanan kambing yang melompat turun dari gunung Gilead. Gigimu bak kawanan domba sesudah digunting bulunya, yang naik dari tempat pembasuhan. Semuanya beranak kembar, tiada satu pun di antaranya yang kehilangan anak. Bibirmu bagaikan benang merah menyala, dan mulutmu comel. Pelipismu bagaikan buah delima merkah di balik tudungmu. Lehermu bagaikan menara Daud yang dibangunkan dengan barisan menara kecil. Padanya tergantung 1000 perisai, semuanya perisai para kesatria. Kedua-dua payudaramu bak 2 ekor anak rusa, 2 ekor kijang kembar yang meragut rumput di antara bunga bakung. Sehingga muncul hari siang dan bayang-bayang menghilang, akan ku pergi ke gunung Damarwangi serta ke bukit Kemenyan. Engkau sama sekali cantik, sayangku, tiada cacat celah padamu. Ayuh, datanglah bersama-samaku dari Lebanon, wahai pengantinku. Datanglah bersama-samaku dari Lebanon. Berangkatlah dari puncak Amana, dari puncak Senir dan Hermon, dari sarang-sarang singa, dari pergunungan tempat kegemaran sang harimau bintang. Engkau telah menawan hatiku, wahai adindaku, pengantinku.
Engkau telah menawan hatiku dengan satu kerlingan mata, dengan seutas kalung pada lehermu. Betapa indah cintamu, adindaku, pengantinku. Betapa nikmat cintamu, lebih daripada air anggur, juga bau minyak wangimu, lebih daripada mana-mana rempah pun. Bibirmu menitiskan madu murni, wahai pengantinku. Ada madu dan air susu di bawah lidahmu, dan bau pakaianmu seperti bau Lebanon. Adindaku, pengantinku, sebuah taman yang terkunci, pancuran tertutup dan mata air termaterai. Engkau dusun yang membuahkan delima serta semua buah terpilih, dan inai serta narwastu dan kunyit, tebu wangi dan kayu manis, dengan segala macam pokok kemenyan, damar wangi dan gaharu, dan segala rempah yang terulung. Engkaulah pancutan air di taman, perigi air kehidupan, dan aliran air dari Lebanon. Bangunlah, wahai angin utara. Kemarilah, wahai angin selatan. Bertiuplah di tamanku, agar tersebar semerbak bau rempah ratusnya. Semoga kekasihku memasuki taman miliknya, dan memakan buah-buahnya yang terulung. Kidung Agung bab 5. Aku datang ke tamanku, wahai adindaku, pengantinku. Kukumpulkan damar wangiku dan rempah ratusku. Kumakan sarang lebahku bersama dengan maduku. Kuminum air anggurku serta susuku. Makanlah, wahai sahabat-sahabat, dan minumlah. Minumlah sehingga kamu mabuk cinta. Aku tidur, namun hatiku masih sedar. Dengarlah, kekasihku mengetuk-ngetuk pintu. Bukakanlah aku pintu, wahai adindaku, sayangku, merpatiku, kekasihku yang sempurna. Kepalaku kuyup oleh embun, dan rambutku lebat dengan titis-titis embun malam. Bajuku telah kutanggalkan, haruskah aku pakainya semula? Kakiku telah kubasuh, haruskah aku mengotorkannya semula? Kekasihku memasukkan tangannya menerusi lubang di pintu. Berdebar-debarlah hatiku kerananya. Aku bangun untuk membuka pintu bagi kekasihku. Tanganku menitiskan damar wangi, dan mengalirlah damar wangi daripada jari-jariku ke atas pemegang di pengancing pintu. Kubuka pintu untuk kekasihku, tetapi kekasihku telah berpaling dan pergi. Hatiku terhenyak ketika dia berkata-kata. Kucari dia, tetapi tidak kutemui. Kupanggil-panggil, tetapi dia tidak menyahut. Para pengawal yang meronda kota menemui aku. Mereka memukuli aku. Mereka melukai aku. Mereka merampas mantelku. Para penjaga tembok itu, kumohon dengan sungguh-sungguh kepadamu, wahai para putri Yerusalem, jika kamu menemukan kekasihku, sampaikanlah kepadanya bahwa aku diserang sakit asmara. Apakah kelebihan kekasihmu daripada kekasih lain, wahai yang tercantik di antara perempuan? Apakah kelebihan kekasihmu berbanding dengan kekasih lain, sehingga kau mohon sangat-sangat kepada kami? Kekasihku itu putih kemerah-merahan, terkemuka di antara 10.000 orang. Kepalanya bak emas termurni, rambutnya ikal sehitam sang gagak. Matanya bak burung merpati di tepi saluran air, bermandikan susu, lengkap dalam kecukupan. Pipinya bagaikan hamparan rempah ratus, bak permatang pelbagai herba harum. Bibirnya bak bunga bakung, menitiskan cairan damar wangi. Tangannya bak gandar emas, bertatakan permata topas. Tubuhnya bak ukiran gading, bertata batu nilam. Kakinya bak tonggak mamar putih, terlekap di atas alas emas murni. Keterampilannya bak Lebanon, terpilih sebagaimana pokok-pokok arasnya. Mulutnya paling manis, ya, dia sama sekali mengasyikkan.
Demikianlah kekasihku, demikianlah sahabatku, wahai puteri-puteri Yerusalem. Kidung Agung bab 6. Kemana perginya kekasihmu, wahai yang tercantik di antara perempuan? Katakan, kemanakah kekasihmu pergi, agar kami dapat mencarinya bersama-samamu? Kekasihku turun ke tamannya, ke permatang rempah ratusnya, untuk mengembala domba di taman dan memetik bunga-bunga bakung. Aku milik kekasihku, dan kekasihku milikku. Dia menggembala domba di antara bunga bakung. Sayangku, engkau cantik seperti Tirza, lawas seperti Yerusalem, hebat seperti tentara yang membawa panji-panji. Alihkanlah matamu daripadaku, kerana aku tenggelam lemas dibuatnya. Rambutmu bak kawanan kambing yang melompat turun dari Gilead. Gigimu bak kawanan domba betina yang baru naik dari tempat pembasuhan. Semuanya beranak kembar. Tiada satu pun di antaranya yang kehilangan anak. Pelipismu bagaikan buah delima merka di balik tudungmu. Ada 60 orang permaisuri dan 80 orang gundik, dan tidak terhingga ramainya perawan. Tetapi dialah satu-satunya merpatiku, kekasihku yang sempurna. Dialah satu-satunya anak ibunya, anak kesayangan orang yang melahirkannya. Para puteri melihatnya dan menyebutnya berbahagia. Para permaisuri dan para gundik pun memujinya. Siapakah si dia yang menjenguk bagaikan fajar, cantik bagaikan bulan purnama, terang bagaikan matahari, dan hebat lagi menaikkan semangat, seperti tentera pembawa panji-panji? Aku turun ke dusun kacang untuk melihat kehijauan pepohon di lembah, untuk melihat sama ada pokok anggur sudah bertunas, dan sama ada pokok-pokok delima sudah berbunga. Di bawah sedarku, angan-anganku membawa aku mengendarai rata-rata kaum bangsawan. Kembalilah, kembalilah, wahai gadis sulam. Kembalilah, kembalilah, supaya kami dapat melihatmu. Mengapa perlu kamu melihat si gadis sulam itu, seperti melihat tari-tarian Mahanaim? Kidung Agung bab 7. Betapa indah kakimu yang berkasut itu, wahai puteri bangsawan, lengkok pahamu bak permata, karya tangan seorang seniman. Pusatmu bak mangkuk yang bulat, yang tidak pernah tiada air anggur campurannya. Perutmu bak timbunan gandum, yang dipagari bunga-bunga bakung. Kedua-dua payudaramu bak 2 ekor anak rusa, 2 ekor kijang kembar. Lehermu bak menara gading, matamu laksana kolam-kolam di Hesbon, berdekatan pintu gerbang Batrabim. Hidungmu bak menara Libanon yang menghadap ke arah Damsyik. Kepalamu mempertajuk dirimu laksana Karmel. Mengurai rambutmu bak kain ungu. Tertawan sang raja di dalam kepang-kepangnya. Betapa cantiknya engkau dan betapa menyenangkan, wahai tercinta di antara segala yang disayangi. Perawakanmu seumpama pokok kurma, dan payudaramu bak tandan buahnya. Kataku, aku akan memanjat pokok kurma itu, dan memegang pelepah dan tangkai buahnya. Semoga payudaramu menjadi seperti tandan buah anggur, dan harum nafasmu seperti buah apel, dan mulutmu seperti air anggur yang terbaik. Jika demikian, semoga air anggur itu mengalir langsung kepada kekasihku, meluncur perlahan-lahan pada bibir kami yang tidur. Aku milik kekasihku, kepadaku hasratnya tertuju. Mari kekasihku, kita keluar ke padang, bermalam di perkampungan. Ayo kita ke kebun anggur pagi-pagi lagi, melihat kalau-kalau pokok anggur sudah bertunas, sama ada sudah mekar bunganya, dan kiranya pokok-pokok delima sudah berbunga. Di sanalah akan kuberikan cintaku kepadamu. Semerbak bau akar mandragora
Dan di pintu kita ada segala jenis buah-buahan pilihan, baik baru maupun lama, yang telah kusimpan untukmu, wahai kekasihku. Kidung Agung bab 8. Seandainya engkau saudara laki-lakiku yang pernah menyusui payudara ibuku. Jika kutemui engkau di luar, akan kucium engkau, dan tiada seorang pun akan menghina aku. Aku akan menuntun engkau dan membawa engkau ke rumah ibuku, orang yang telah mendidik aku. Aku akan memberimu minum air anggur bercampur rempah ratus, sari buah delimaku. Tangan kirinya di bawah kepalaku, dan tangan kanannya memeluk aku. Dengan sungguh-sungguh, aku minta kepadamu, wahai para puteri Yerusalem, jangan bangkitkan dan jangan gerakkan cinta sebelum dikehendakinya. Siapakah itu yang muncul dari gurun, yang bersandar pada kekasihnya? Di bawah pokok apel, kubangunkan engkau. Di sanalah ibumu sakit bersalin kerana engkau. Di sanalah ia sakit bersalin dan melahirkan engkau. Simpanlah aku sebagai materai dalam hatimu, bagai materai pada lenganmu. Kerana cinta itu sekuat kematian, dan cemburu itu sebengis alam barzak. Kegairahannya bagai api ternyala, nyala api Tuhan. Air yang meluap pun tidak mampu memadamkan cinta. Banjir juga tidak berdaya menenggelamkannya. Seseorang yang memberikan segala harta benda rumahnya demi cinta, tawarannya juga akan hanya dihina. Kami mempunyai seorang adik perempuan yang belum tampak payudaranya. Apakah yang harus kami lakukan untuk adik kami itu pada hari ia dipinang? Jika dia tembok, akan kami bina menara perak di atasnya. Jika dia pintu, akan kami pagarnya dengan papan kayu aras. Dulu aku ini tembok, dan payudaraku bak menara berkubu. Lalu di matanya aku bagaikan orang yang menemukan kedamaian. Salomo ada kebun anggur di Baal Hamon. Diserahkannya kebun anggur itu kepada para penjaga. Masing-masing harus membawa 1000 keping perak sebagai hasilnya. Kebun anggurku, milikku sendiri, ada di hadapanku. 1000 keping itu bagimu, wahai Salomo, dan 200 keping bagi para penjaga hasilnya. Wahai engkau yang duduk di taman, para sahabatku memperhatikan suaramu. Biarlah aku pun mendengarnya. Bersegeralah, wahai kekasihku, jadilah seperti kijang atau seperti anak rusa di atas pergunungan rempah ratus.